pesakit yang mengalami gejala sesak nafas di Pasir Gudang bebas daripada pencemaran bahan kimia. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad, keputusan sampel klinikal ujian kimia yang dijalankan ke atas mereka adalah negatif. Namun Jabatan Kesihatan Negeri Johor masih melakukan pemantauan di lapangan dan akan memaklumkan perkembangan dari semasa ke semasa. Buat masa ini, keputusan sampel klinikal pesakit bagi ujian kimia seperti hidrogen cyanide, cyanide sendiri, hidrogen thiocyanide dan volatile organic substances semuanya menunjukkan negatif. Ya. Pasukan kesihatan mental dan sokongan psikososial dari Hospital Sultan Ismail Johor Bahru dan PKD Pejabat Kesihatan Daerah Johor Bahru telah menjalankan saringan kesihatan mental kepada kes-kes yang dirawat di pusat rawatan serta kes-kes yang dimasukkan ke dalam ward. Ya. Untuk pengetahuan semua. Beliau menambah sejumlah 235 individu telah menerima khidmat bantuan awal psikososial PFA. Mereka termasuk 6 anggota kesihatan dan 229 orang awam meliputi kanak-kanak. Seramai 222 orang telah menjalani sesi PFA individu dan seramai 13 orang lagi secara berkelompok. Dato' Sri Dr. Zulkifli turut menjelaskan kumulatif kes kejadian sesak nafas di Pasir Gudang ialah 748 orang. 709 daripadanya menerima rawatan pesakit luar dan 39 orang dimasukkan ke dalam ward. Seorang pesakit dibenarkan keluar ward dan 4 lagi masih dirawat iaitu di 3 hospital Sultan Ismail dan seorang di Hospital Regency. Tiada kes dimasukkan ke ICU atau kematian dilaporkan.